Dia lah yang paling baik. Macam tak? Masa kan yang risau, masa tu tak ada kawan. Dia duduk kat atas dia lah, dia memang lompat kat atas ni. Masa yang apa doktor dia letak kat sini lah, yang letak kat tepian lah, dia yang bagi kat sini lah. Comel. Yang panggil dia orange juice. Ha? Oh, dia orange juice? Ha. Orange juice? Ha. Ataupun Lumina. Ha? Jangan buat dia dekat sofa ya. Sofa tu mama dekat sofa koyak. Okey. Papa ada. Kotor badan dia, kena bagi mandi dulu. Berabuk-rabuk. Sebab tadi dah shampoo. Shampoo dah tak ada. Oh, dan dah shampoo dia tadi? Tak dah shampoo. Ada shampoo. Ha? Ada shampoo dia. Tahu shampoo eh? Ada shampoo dia. Tahu. Tapi kena beli lah shampoo. So dia buang tu dia kencing. Ya? Kalau girls suka apa? Beranak. Oh my god. Dia takut. Papa dia takut. Sakit? Sakit apa tu? Dia tak sakit lah. Dia jalan-jalan je. Dia takut kot. I'm covered with. Baju Rhania dia. Bukan tu. Nanti baju Rhania Habuk. bulu susah nak keluar. Yang takut kan dia. Tapi nak kat tapi takut. Pergi pegang dia. Pergi pegang dia. Pergi pegang dia. Pergi pegang dia. Mau. Sekejap. Oh dah. Tak pergi mana tu dia.